Dewan Undangan Negeri Selangor meluluskan undang-undang bagi menurunkan had umur calon ahli Dewan Undangan Negeri daripada 21 tahun ke 18 tahun. Malaysia bersetuju menyumbang lebih 550,000 dos vaksin AstraZeneca kepada Bangladesh dan 283,400 dos kepada Laos bagi membantu meningkatkan kadar vaksinasi di kedua-dua negara itu. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso dan Yayasan AIDS Malaysia menjalinkan kerjasama bagi memperkasakan orang yang hidup dengan HIV atau AIDS dalam kalangan pencarum.